Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Denshifan bin Azri dari TV PSS Fakir Skudai. Untuk pengetahuan semua, hari ini merupakan majlis persaraan Cikgu Nuriha binti Bahrum. Semua warga sekolah dijemput untuk meraikan majlis persaraan yang istimewa bagi seorang individu yang telah memberikan sumbangan yang tidak ternilai dalam perkhidmatannya. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat hari persaraan kepada Cikgu Nuriha. Semoga beliau terus berjaya dalam segala bidang yang dijalani. Denis, kamu tepi sikit. Saya kata, kami ingin mengucapkan selamat persaraan buat Cikgu Nuriha yang telah berkhidmat di sekolah kami sejak sekian lama. Semoga masa persaraan beliau dipenuhi dengan kebahagiaan, kejayaan dan kesejahteraan. Sekian saya melaporkan kepada TV PSS SMK Skudai. TV PSS medium penyebaran berinformasi.